Darcy, ramai orang kata makanan sedap. Saya tanya, good job. Tengok pengurusan dia macam teratur sikit. Dia punya floor manager, dia uruskan semua daripada awal hingga ke akhir, hingga majlis ni amat teratur dan tiada apa-apa masalah. So, dia... Saya malam, so saya rasa sangat relax tau. Dia orang datang, tetamu datang, so sangat flow, okey je. Sampai kita orang ketibaan, then okey je semua, ikut tentatif yang diberi, and then semua okey lah. BRC, ramai orang kata makanan sedap. So tanya, good job makan makanan dia sedap. Saya punya makanan dekat apa? Dekat meja beradab tu pun sedap. Saya suka ayam dia. Sotong pun, sotong pula udang pun saya suka. Sudah. Nasi dia pun sedap juga. Walaupun kosong nasi biryani ke apa dah. Tapi memang ada rasa lah. Good job. Good job punya. Saya lelaki. So this yang ni first time lah saya ni kira. Kira saya tahu tentang villa ni boleh buat majlis perkahwinan waktu malam. So ya, saya rasa macam special lah, istimewa lah. Then bila saya masuk ke sini sebelum saya kahwin, saya tengok pengurusan dia macam teratur sikit. Dia punya floor manager, dia uruskan semua daripada awal hingga ke akhir, hingga majlis ni amat teratur dan tiada apa-apa masalah. So then floor manager tu sentiasa communicate dengan pihak pengantin lelaki dan perempuan. So anything, kawasan kat sini memang betul-betul kira selesa, sejuk, luas dan sesuai lah untuk buat apa-apa majlis. Terima kasih kepada BRC kerana telah mengekspresentasikan kami punya impian kepada orang-orang bertandang, orang tetamu datang dan best lah. Lain daripada lain. Don't you know, don't you know, don't you know.